Vespertine. Sepak mula Perlis Border Girls. Favorite dalam perlawanan ini. Ada Wanari di tengah sana. Ada juga Pampasa di tengah sana. Yang memegang bola itu ialah Syazana. Tak salah saya, Simo 6. Sepak mula. Balik di pick up dengan baik oleh Jenny Peters. Offload ke sebelah kiri. Darren Padu. Daripada Nurin Zulaikha binti Muhammad Nazri untuk try pertama daripada Perlis Border Girls. Kawan-kawan tu baru dah ni, baru dah cek logo tu on paper, advantage kepada Perlis Border Girls. Cuma kita berharap tidak one-sided sangat lawanan di antara keduanya ini. Satu lagi semifinal akan berlangsung di antara DKI Jakarta menentang Penang Ladies kalau tak salah saya. Steady Cik Raisham, selamat tengah hari. Jemput masuk Refi Idola awak tengah beraksi tu di tengah padang. Tak puasan pula siapa di tengah padang daripada belakang. Cik Firdaus ke? Ya betul Cik Firdaus. Pick up terus daripada Jenny Peters. Masuk kembali ke dalam larian daripada Umi Aida Natasha binti Abdullah. Belum try lagi, ada knock-on. Scrum down kembali kepada Perlis Border Girl. Daripada Ruzaimi Mi, keren DKR Jakarta, seru, lebih mantap lagi di semifinal nanti. Awesome, terbabu. Teruskan menulis tuan-tuan sama-sama dengan kita. Semasing yang sedang mungkin mencari lunch di hari Ahad ini. Besok cuti, jangan risau. Tenang-tenang sahaja. Wanari Micuk berlari dengan Pampasa je Jarim untuk try daripada Pampasa di tengah padang. Ramai yang mengidolakan beliau. Pemain ini begitu pantas. Di antara Pampasa dan juga Wanari. Lain yang pakai ribbon merah tu ialah Pampasa. Conversion daripada Umi Aida, semakin lama semakin baik main ini. Awesome, a good training ground for her kan. Dia punya conversion tu makin lama makin padu. Begitu saja Pampasa melepaskan diri. Tak dimenangkan oleh pengadil. Balik ke sisi tengah padang. Ada scrum down di tengah sana. Bali switching ke sebelah kanan. Daripada Kejelin Janisin. Satu lagi try untuk Kejelin. Beliau sudah mencatatkan, saya rasa ini try ketujuh beliau dalam kejohanan ini. Try demi try daripada winger kebangsaan untuk pasukannya. Nyarung jersey Perlis Border Girls pada tahun ini. Untuk Perlis dipanggil ramai-ramai.
Tamat separuh masa yang pertama, meski angka yang ke-27 untuk Perlis Border Girls mara ke dalam perlawanan semifinal ini seperti jangka tidak menghadapi masalah untuk berada di depan dengan gerakan-gerakan mereka penguasaan penuh di separuh masa pertama ke atas Barbarians. Untuk kita menonton aksi sambungan mereka di separuh masa yang kedua nanti. For women complete semi-final game, Team DKI Jakarta and Team Penang Ladies, please get ready at technical tent immediately. Thank you. Finish mana tu? Sebelah kiri. Nah, untuk main di sumber 13 ni Nur Afini. Sebelah kiri tolak keluar Nur Afini. Baru masuk di separuh masa yang kedua. Antara ke dalam untuk sukan Lady Barbarian daripada Perlis. Balik try seterusnya. Masuk ke dalam Wanari Micuk. Di separuh masa kedua untuk terus saja beliau catatkan try. Untuk Perlis Border Girls.
Gerakan naik ke atas oleh Lady Barbarian. Cuba untuk memecah pertahanan, tidak dimenangkan oleh Mok Fidaus. Terus saja Farhana buka langkah bersendirian. Begitu saja dimakan seluruh pertahanan untuk try individu untuk dirinya dan try seterusnya untuk Perlis Border Girls. Bertahan sedikit dengan perlawanan ini, tuan-tuan. Sudah dianggap one-sided. Apapun, ada dua perlawanan semi-final. Selepas ini DKI Jakarta menentang Penang Ladies. Harap-harapnya lebih fight di antara keduanya. Mengikut jadual perlawanan yang telah diberikan kepada kita, sekarang ialah perlawanan separuh akhir pertama Cup Plate Wanita. Selepas ini perlawanan separuh akhir kedua Cup Plate Wanita. Seterusnya selepas itu ialah perlawanan separuh akhir plate pertama untuk lelaki di antara Ostrich ataupun Unimap. Ostrich akan menentang PDRM pada jam 01 dijangka, manakala perlawanan separuh akhir plate yang kedua ialah di antara Sukma Perlis menentang Sukma Kedah. Sukma Kedah. Seterusnya ialah perlawanan separuh akhir kategori cup. Yang pertama ialah di antara pemenang 31 dan 34 iaitu Serdang Angels akan bertemu dengan DKR Jakarta. Tapi online ya. Manakala perlawanan separuh akhir yang kedua ialah di antara All For One akan menentang dengan Perlis Border Boys. Itulah ceritanya untuk bermula jam 12.40 nanti ialah perlawanan separuh akhir kategori plate lelaki Unimap menentang PDRM. Separuh akhir kategori lelaki yang kedua di antara Sukma Penang, Sukma Perlis menentang Sukma Kedah. Seterusnya dikuatkan dengan Serdang Angels menentang DKI Jakarta pada 1.20 dan pada 1.40 All For One menentang Perlis Border Boys. Itulah kisahnya. So tak jauh dah lepas ni. Habiskan terlebih dahulu separuh akhir kategori wanita ini. Harapan selepas ini pasukan pemain-pemain Penang Ladies akan lebih padu menentang DKI Jakarta. Berapa advantage saya rasa kepada DKI Jakarta, tetapi harap-harap Penang Ladies dapat menekan sedikit pergerakan pasukan DKI Jakarta.